Seorang rakyat Malaysia ditemui maut dengan kesan tembakan di bahagian kepala di Takbai Naratiwat, selatan Thailand semalam. Ketua Polis Takbai, Colonel Paul Sutawit Taritai berkata, mangsa dikenali sebagai Mohd Ridzuan Ab Llah, 31 tahun, berasal dari Pasir Mas, Kelantan. Mangsa ditemui di kampung Tasik Takbai jam 8.40 malam waktu tempatan. Bagaimanapun, siasatan awal mendapati lelaki tersebut tiada rekod masuk ke Thailand. Mayat mangsa dibawa ke Hospital Takbai untuk bedah siasat. Menurut polis, keluarga mangsa sudah dimaklumkan berhubung kejadian. Sementara itu, di Kota Baru, Ketua Polis Kelantan DCP Syafiin Mahmat yang mengesahkan kejadian berkata, mangsa dipercayai ditembak suspek yang tidak dikenali. Punca kejadian masih disiasat.